Saya mohon mencadangkan supaya rang undang-undang Perkhidmatan parlimen 2025 dibacakan untuk kali yang kedua sekarang. Silakan. Tuan Yang di-Pertua. Hari ini kita menyaksikan detik bersejarah dalam institusi parlimen. Perkhidmatan parlimen bukan sahaja sesuatu baru dalam sistem demokrasi negara kita. Pertama kali diperkenalkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita yang pertama, Allahyarham arham Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj pada tahun 1963, tetapi kemudiannya dimaksudkan pada tahun 1992. Kini setelah 62 tahun berlalu sejak ia diperkenalkan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang ke-10 pula telah mengalas amanah reformasi ini dan meneruskan obor perubahan seperti yang kita saksikan sebentar tadi dengan pembentangan rang undang-undang Perlembagaan Pindaan 2025. Usaha ini membawa signifikan besar kepada demokrasi berparlimen dalam negara kita dengan kembalinya perkhidmatan parlimen kita bukan saja mengembalikan autonomi institusi parlimen tetapi juga memperkukuh prinsip pemisahan kuasa yang menjadi teras kepada sistem demokrasi berperlembagaan. Dengan pengenalan kepada rang undang-undang ini parlimen akan dapat berfungsi dengan lebih bebas tanpa bergantung kepada cabang eksekutif sekaligus memastikan peranan legislatif dilaksanakan dengan lebih berkesan dan berwibawa. Langkah ini juga mencerminkan komitmen kerajaan madani dalam memperkukuhkan institusi demokrasi dan membina sebuah sistem pentadbiran yang lebih tulus serta bertanggungjawab. Parlimen akan mendapat menjalankan tugas pengawasan dan perundangan dengan lebih berdaya saing selaras dengan amalan terbaik negara-negara demokrasi maju. Hari ini kita bukan sekadar memperkenalkan semula satu sistem pentadbiran tetapi kita juga mengorak langkah memperkasa demokrasi Malaysia untuk generasi kini yang akan datang. Menjendari kepentingan ini, rang undang-undang ini bukanlah satu pindaan bersifat kecil. Beberapa prinsip utama ataupun dengan izin salient features telah diketengahkan dalam rang undang-undang ini. Pertama, menetapkan perkhidmatan parlimen sebagai satu perkhidmatan yang asing daripada perkhidmatan awam sebagaimana ditulis dalam fasal 2 rang undang-undang ini. Untuk memaklumkan ahli yang berhormat, Majlis Perkhidmatan Parlimen mempunyai kuasa penuh untuk menentukan hala tuju Parlimen berdasarkan fasal 4A, B, C dan D. Ini kerana Ketua Pentadbir Parlimen di bawah fasal 11.4 dan 11.5 akan bertindak di bawah kuasa dan arahan Majlis Perkhidmatan Parlimen. MPP juga berkuasa penuh kepada seluruh pentadbiran Perkhidmatan Parlimen. Tambahan pula MPP turut boleh menstrukturkan semula organisasi perkhidmatan parlimen dengan penambahan fungsi dan pejawatan di fasal fasal 41 dan 42. Pada masa yang sama fasal-fasal 41C dan D memberi kuasa kepada MPP agar pengurusan perkhidmatan parlimen memberikan bantuan profesional kepada ahli, -ahli parlimen seperti khidmat pengubalan undang-undang dan menyediakan para penyelidik yang mencukupi bagi ahli-ahli parlimen, barisan kerajaan dan juga pembangkang. Kedua, menetapkan majlis perkhidmatan parlimen sebagai badan bebas tertinggi yang bertanggungjawab terhadap pentadbiran perkhidmatan parlimen sebagaimana fasal 3 perang undang-undang untuk maklumat ahli yang berhormat dua orang ahli Dewan Negara dan empat orang ahli Dewan Rakyat dua daripada kerajaan dua daripada pembangkang di mana fasal 3.2i dan fasal 3.2f akan dipindah seperti yang disebut oleh Yang Mak Berhormat Ketua Majlis tadi dalam jawatan kuasa dan akan memaklumkan terperinci tentang pindaan tersebut. Ketiga, menetapkan obligasi kerajaan untuk menyelarukan dana yang mencukupi kepada perkhidmatan parlimen setiap tahun sebagaimana fasal 12. Di bawah undang-undang ini, parlimen kini mempunyai autonomi untuk mengkemukakan cadangan belanjawannya secara langsung kepada Kementerian Kewangan sebagai pemegang amanah kewangan negara tanpa memerlukan kelulusan daripada Jabatan Perdana Menteri yang merupakan prosedur yang sedia ada. Selepas itu, Kementerian Kewangan akan membentangkan belanjawan tahunan bagi pentadbiran negara termasuk bagi kelulusan kedua-dua dewan parlimen dan badan kehakiman. Keempat menetapkan kebebasan Majlis Perkhidmatan Parlimen untuk mewujudkan apa-apa jawatan kuasa sebagai fasa 10 untuk membantu majlis dalam melaksanakan fungsi. Kelima menetapkan peranan Yang di-Pertuan Agong sebagai dengan izin kustodian kepada asas kebebasan perkhidmatan parlimen selaras dengan fasal 3 perkara 10 perlembagaan Malaysia. Kena menetapkan sistem hybrid bagi perkhidmatan parlimen agar laluan kerjaya pegawai-pegawai terjamin berdasarkan prinsip perlembagaan dengan izin no less favorable. Ini berdasarkan hasil kajian tinjauan oleh parlimen pada 6 Februari 2024 menunjukkan bahawa hanya 33% daripada pegawai tetap yang bertugas di parlimen bersetuju untuk kekal dalam skim perkhidmatan parlimen manakala 67% hingga kembali kepada skim perkhidmatan asal. Buat masa ini 82 pegawai adalah di bawah perkhidmatan parlimen yang terdiri daripada setiausaha dewan negara, dewan rakyat dan anggota perkhidmatan parlimen yang lain termasuklah bahagian pengurusan dewan negara dan dewan rakyat, section pelundangan dan proceeding, section penyata rasmi, section jurubasa dan terjemahan, sekretariat jawatan kuasa kira-kira, jawatan kuasa pilihan negara, dewan negara dan dewan rakyat serta section bentara. Semua anggota perkhidmatan parlimen hendaklah memberikan sokongan profesional dan berkecuali serta adil kepada semua ahli parlimen. Manakala sebanyak 266 pegawai akan diletakkan di bawah Ketua Pentadbir Parlimen Malaysia bagi melaksanakan fungsi pengurusan pentadbiran dan kewangan walau bagaimanapun bilangan pegawai dan perkhidmatan parlimen akan ditambah baik apabila majlis diwujudkan kelak atas usaha penstrukturan yang antara lain akan melibatkan pelantikan penyelidik-penyelidik bagi membantu para ahli parlimen tanpa mengira blok pemerintahan ataupun tidak. Perkara ini juga akan diteliti oleh kumpulan kumpulan nukleus dalam tempoh peralihan. Tansi yang dipertua dari yang berhormat sekalian. Saya dengar rang undang-undang ini mempunyai 6 bahagian 19 fasal sebagaimana dinyatakan dalam naskah biru. Blue Bill yang telah diedarkan pada ahli yang berhormat pada 24 Februari. Objektif rang undang-undang ini mengadakan peruntukan bagi penubuhan perkhidmatan parlimen dan majlis perkhidmatan parlimen, pentadbiran perkhidmatan parlimen dan perkara lain berkaitan dengannya. Untuk memahami hal yang berhormat, pencian dan penjelasan lanjut mengenai fasa di bawah undang-undang ini sebagaimana yang dinyatakan dalam naskah biru. Bahagian 1, fasal 1 mengandungi tajuk ringkas akta dan peruntukan mengenai permulaan kuat kuasa akta. Bahagian 2, fasal 2, fasal 3 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan perkhidmatan parlimen. Fasa 3, bertujuan mengadakan peruntukan bagi penubuhan Majlis Perkhidmatan Parlimen dan anggotanya. Fasa ini juga dijangka akan dipindah di peringkat kuasa bagi memastikan terdapat sekurang-kurangnya dua orang wakil daripada pihak pembangkang dalam keanggotaan Majlis Perkhidmatan Parlimen. Fasa 4, bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi fungsi dan kuasa Majlis Perkhidmatan Parlimen. Fasa 5, bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi perkara yang berhubung dengan mesyuarat Majlis Perkhidmatan Parlimen. Fasal di tiga, bahagian 30 tiga ialah itu fasal 6 bertujuan untuk memperketukan bahawa Setiausaha dewan negara dan Setiausaha dewan rakyat hendaklah berada di bawah arahan dan kawalan yang dip Dewan Negara yang di Ketua Dewan Rakyat. Fasal ini juga bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi Yang di-Pertuan Agong untuk menetapkan kelayakan untuk pelantikan dan syarat perkhidmatan Setiausaha dewan negara, Setiausaha dewan rakyat selepas ini akan dirundingkan jawatannya dengan Majlis Perkhidmatan Parlimen. Bagian keempat, fasal tujuh bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan jawatan kuasa kenaikan pangkat perkhidmatan parlimen yang bertanggungjawab bagi kenaikan pangkat anggota perkhidmatan parlimen. Fasal ini juga bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi keanggotaan jawatan kuasa kenaikan pangkat perkhidmatan parlimen untuk mengadakan peruntukan bagi yang tuan agung untuk menetapkan apa-apa perkara yang berhubungan dengan pemangkuan dan kenaikan pangkat anggota perkhidmatan parlimen. Fasa 8 pula bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan jawatankuasa kuasa tata tertib Perlimbatan Parlimen untuk menjalankan kawalan tata tertib terhadap anggota Perlimbatan Parlimen. Fasa ini juga bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi keanggotaan jawatankuasa kuasa tata tertib Perlimbatan Parlimen dan untuk mengadakan peruntukan bagi yang di Pertuan Agong untuk menetapkan apa-apa perkara yang berhubungan dengan kawalan tata tertib. Pasal 9 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi penubuhan jawatan kuasa rayuan perkhidmatan parlimen untuk menerima, menimbang dan memutuskan apa-apa rayuan yang dikemukakan oleh seorang anggota perkhidmatan parlimen terhadap ketusan jawatan kuasa kenaikan pangkat dan jawatan kuasa tata tertib. Pasal ini bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi keanggotaan jawatan kuasa rayuan. Pasal 10 bertujuan untuk memperuntukkan bahawa majlis perkhidmatan boleh menubuhkan apa-apa jawatan kuasa sebagaimana Majlis Perkhidmatan Parlimen fikirkan perlu atau sesuai dan manfaat untuk membantu majlis dalam pelaksanaan fungsinya. Bagian keempat, fasa 11 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi pelantikan Ketua Pentadbir Parlimen dalam kalangan anggota Perkhidmatan Awam. Ketua Pentadbir Parlimen bertanggungjawab bagi pentadbiran dan pengurusan Perkhidmatan Parlimen. Dalam melaksanakan tanggungjawabnya, Ketua Pentadbir Parlimen hendaklah bertindak di bawah kuasa dan arahan Majlis Perkhidmatan Parlimen. Fasa 12 bertujuan untuk mengendaki kerajaan untuk memperuntukkan dana tahunan yang mencukupi bagi pengambilan parlimen dan membolehkan majlis melaksanakan fungsinya. Fasa 13 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi saraan dan faedah lain kepada anggota perkhidmatan parlimen. Bahagian ke-6, fasa 14 bertujuan untuk memperkatakan obligasi kerahsiaan berhubungan apa-apa perzahiran maklumat atau dokumen di bawah akta yang dicadangkan. Fasa 15 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi perlindungan mana-mana anggota majlis, jawatankuasa kenaikan pangkat, perkhidmatan parlimen, jawatankuasa tata tertib, jawatankuasa rayuan, mana-mana anggota jawatankuasa yang ditubuhkan di bawah akta ini yang dicadangkan atau mana-mana anggota perkhidmatan parlimen terhadap guaman dan proseding undang-undang di bawah akta yang dicadangkan. Pasal 16 bertujuan untuk mengadakan peruntukan bagi pemakaian akta perlindungan pihak berkuasa awal 1948 mana anggota Majlis Perwakilan Parlimen jatuh tangkuan sekenaikan pangkat jatuh tangkuan se tata tertib jatuh tangkuan serayuan mana mana anggota jatuh tangkuan se ditubuhkan di bawah akta yang dicadangkan atau mana mana anggota perlimatan fasa 17 memerlukan bahawa setiap ter anggota Majlis Perwakilan Parlimen jatuh tangkuan sekenaikan pangkat jatuh tangkuan se tata tertib jatuh tangkuan serayuan mana mana anggota jatuh tangkuan se ditubuhkan di bawah akta yang dicadangkan atau mana mana anggota perlimatan Parlimen tidaklah disifatkan sebagai perkhidmat awam menurut pengertian Kanun Kesiksaan. Akta 574 semasa menjalankan tugasnya Tansi yang dipertua Bagi pihak kerajaan uh, Saya harap ahli yang berhormat dapat berbahas Dan kemudiannya memberikan sokongan Dan juga cadangan terhadap perang undang-undang ini Saya berterima kasih